Kemenangan selesa 2-0 Terengganu ke atas Selangor dalam suku akhir pertama Piala Malaysia dihiasi dengan aksi kebal jentera pertahanan Terengganu. Tomislav Steinbrenner melakukan percaturan berani apabila membariskan 4 pemain tempatan iaitu Alif Zakaria, Safwan Mazlan, Syahrul Nizam dan Azam Azmi di bahagian pertahanan pasukan. Aksi cemerlang gandingan 2 pemain tempatan, Safwan Mazlan dan Syahrul Nizam di bahagian pertahanan tengah pasukan turut dipuji apabila berjaya menghalang gawang gol pasukan daripada dibolosi jentera serangan Selangor. Malah kedua-dua pemain berjaya menampilkan aksi positif menerusi kawalan bola yang baik dan berjaya meneutralkan serangan Selangor yang dibarisi Faisal Halim, Iron The Valley dan Richmond Boakir. Kehadiran Alif Zakaria dan Azam Azmi di bahagian pertahanan kiri dan kanan pasukan juga banyak kali berjaya mematahkan beberapa gerakan serangan daripada Selangor. Tomislav Steinbrenner turut memuji aksi Safwan Mazlan di bahagian pertahanan tengah Terengganu dan menyifatkan pemain tersebut memiliki versatiliti untuk bermain di posisi pertahanan kiri dan pertahanan tengah dalam sidang media selepas perlawanan. Aksi cemerlang tersebut pastinya bakal menjadi pemangkin semangat, bukan sahaja buat barisan pertahanan Terengganu malah buat seluruh pemain untuk terus merebut peluang membarisi kesebelasan utama pasukan kelab. Terengganu bakal menentang Selangor bagi aksi suku akhir kedua Piala Malaysia pada 24 September dengan kelebihan agregat 2-0 dan sekali lagi pada 29 September bagi aksi Liga Super.